Okey. Tak, Tok. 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 Ya. Maksud bimbing ni, sekarang ni Terengganu, mereka menang semua kerusi. Ya. So, tak ada pembangkang. Jadi, dia risau dari segi check and balance tu takut. Oh, okey. Nanti mereka akan... Itu maksud bimbing tu. Nak buat macam mana? Bila rakyat memutuskan nak bagi kerusi tu semua kepada PAS, maka kerajaan tu boleh buat sesuka hatilah sebab tidak ada check and balance. Tidak ada orang yang memantau. Jadi apa yang kita boleh buat, kita cuba dapatkan daripada maklumat dalaman, daripada masa ke semasa. Dan kita pantau daripada luar. Maknanya kalau ada keputusan-keputusan yang dibuat oleh kerajaan negeri yang boleh kita dapat maklumat dia, sama ada maklumat itu diberikan melalui website Dewan Undangan Negeri ke dan sebagainya, ataupun kita ada orang dalam kita yang boleh menyalurkan maklumat, pastilah dia mesti ada pihak yang sanggup untuk bab kata orang tu menyalurkan maklumat-maklumat berhubung salah laku mereka ni. Kalau kita boleh dapat ni, kita akan dedahkanlah daripada luar. Benda tu masih boleh berlaku. Apa penyembahkan imbang boleh berlaku. Okey, Sam. Sam. Okey, terima kasih Datuk. Assalamualaikum Datuk. Terima kasih. Salam. Datuk, saya tak mau petikai apa keputusan yang kita dapat yesterday. Bagi saya, benda dah jadi, kita move forward. Masa itu bukan pilihan raya yang terakhir, kita akan datang lagi. Yeah. Dan in between pilihan raya kecil kan akan berlaku. Cuma saya nak bagi pasal Datuk, saya nampak sebagai seorang yang rapat dengan Datuk Presiden kita. Yeah. Dan juga boleh kata PMX juga. Demi ada access, direct access. Jadi, kepada satu cadangan ataupun pendapat daripada orang bawah, penyokong institusi Presiden UMNO, saya nak ini bagi supaya Datuk boleh sampaikan kepada Datuk Sri Zahid. Sudah tiba masanya Datuk Sri Zahid, jangan jadi seorang bapa yang penyayang, yang manjakan anak-anak. Sudah tiba Datuk Sri Zahid menjadi seorang guru disiplin dalam UMNO itu, dan pastikan budak-budak nakal dalam UMNO dihukum, dirotan. Itu kalau Datuk faham maksud saya lah. Faham. Jangan jadi nice man, apa man, ayah maafkan, no. Sudah enough. Pasal saya rasa setiap kali Datuk Sri Zahid kita ni jadi punching bag. Yeah. Dari luar tu saya tak peduli, dari dalam. Okey, so, kita kena jadi offensive, no more defensive. Sam, saya setuju sangat dengan apa yang you cakap ni. Sebenarnya satu masalah orang UMNO ni, dia kena belajar daripada pemimpin PAS, dia kena belajar daripada pemimpin ataupun ahli PKR. Bila ahli PKR, ahli amanah, ahli PAS, bila pemimpin mereka diserang dengan pelbagai bentuk tuduhan, mereka tak peduli sama ada pemimpin mereka ni betul ke tak betul ke, mereka akan pertahankan habis-habisan. Tapi kalau kita tengok dalam UMNO ni ada satu kelemahan lah. Mereka ni kalau pemimpin kita kena tuduhnya, belum didapati bersalah, baru tuduh dia orang dah suruh rehat, baru tuduh dia orang dah suruh berhenti, letak jawatan dan sebagainya. Nah, ini budaya mempertahankan institusi presiden ni belum cukup kuat dalam parti kita. Dan yang peliknya yang banyak yang suka suruh presiden letak jawatan dan sebagainya, mereka ni sebenarnya belakang dia ada agenda dia. Hari ni agenda dia orang ni ialah nak pastikan bahawa kalau presiden ni dapat diturunkan, sebab presiden ni dia ada satu kuasa yang tak ada pada orang lain. Presiden dia adalah biasanya pengurusi Barisan Nasional. Pengurusi Barisan Nasional, setiap ahli parlimen, sebelum jadi ahli parlimen, sudah memberikan aku janji, memberikan kuasa kepada pengurusi Barisan Nasional untuk berbincang dan membuat keputusan dengan parti mana kita nak bergabung dan siapa yang kita nak angkat jadi Perdana Menteri. Dia bukan sebelum selepas pilihan raya umum ke-15 saja tetapi sepanjang tempoh selepas pilihan raya umum ke-15 sehinggalah berlakunya pilihan raya umum ke-16.
Presiden UMNO ataupun pengerusi Barisan Nasional ada kuasa tu. Ha, itu sebab dia orang ni seboleh-boleh nak suruh Datuk Zahid ni letak jawatan, direhatkan, bercuti dan sebagainya, supaya orang yang menggantikan dia ni boleh bawa yang 30 ni pergi ke sebelah Perikatan Nasional. Tapi memang saya yakin Datuk dah sebut bab tu dah. Saya cuma nak boleh kata ni lah, apa-apa pun dan siapa-siapa pun dari dalaman berkata apa, Datuk Sri Zahid tidak perlu letak jawatan. Seperti mana bosku kita, dia terlalu baik hati, dia telah terima orang yang cakap tu dan dia letak jawatan. Jangan, jangan pedulikan. Pasal kami di bawah tidak mahu presiden kami letak jawatan, teruskan perjuangan. Itu saja. InsyaAllah. InsyaAllah. Kepada PMX, nak bagi kalau Datuk ada akses, bagi tahu. No more Mr. Nice Guy, Mr. PMX. Jadi tegas, kalau terpaksa jadi diktator, biar orang cakap apa macam Tun Mahathir, 22 tahun. Pasal apa dia bertanya 22 tahun dia jadi? Pasal dia diktator. So PMX boleh jadi tegas dengan cara baik untuk rakyat dan negara. Yeah. Kalau terpaksa sumbat orang dalam, sumbat. Kalau terpaksa ambil tindakan, ambil tindakan. Kami akan sokong. Saya nampak Mr. Nice Guy, tak mau. Jadi Mr. Bad Guy, it's time. Saya nampak travel, saya nampak Dato' Sri Anwar sebelum ni dia terpaksa berjaga-jaga kerana kita lepas dia dapat jawatan Perdana Menteri 6-7-8 bulan selepas tu dia kena berhadapan dengan pilihan raya negeri. Sekarang pilihan raya negeri dah selesai. Kerja kita sekarang ni tumpu bangunkan negara. Saya yakin beliau tidak akan lagi bertolak ansur dan bagi muka. Jadi saya beritahu pada kawan-kawan kluster mahkamah ni bersiap sedialah. Datuk, lagi satu kalau boleh, Datuk buatlah satu video ataupun sampaikan kepada kerajaan supaya mudah side sidik. Dia buat keputusan, either you are with us or you are not with us. Tapi kalau dikira dari segi apa berlaku, dia automatik hilang kelayakan untuk bersama kerajaan lah, kerana dia bertanding against calon kerajaan perpaduan. So saya pun saya rasa tak perlulah orang macam ni, kerana punca segala ni berlaku di PRU 15 dan sekarang adalah dia. Undi 18 konon. Inilah punca dia, undi 18 apa yang kita tengok sekarang. Punca dia. Dan last sekali, to be fair Datuk, dari segi bahagian kita, pemuda UMNO kepada Dr. Akmal tu, saya nak cakap dan satu benda secara halus dan lembut. Ketua pemuda kita, stop sikit politik, lebih kepada basic pemuda UMNO, iaitu dekati diri dengan pemuda, orang bawahan, remaja. Ya, cukup politik tu biar orang atasan buat. Yang bawah tu pemuda, buat tugas pemuda, dekatkan diri anak muda kepada parti kita, kerajaan kita. Kan? Kalau saya yakin, politik, saya yakin akan sampai pada ketua pemuda lah, dia dengar mungkin. Ya, terima kasih Datuk. Okey, sama. Itulah pandangan saya, lebih kuranglah Datuk dah. Abah ada lagi Abah? Abah aspirasi. Apa dah Datuk? Ada apa-apa lagi? Dah sejam ni. Dia pun minat kan Datuk? Okey, silakan. Datuk, saya nak tanya satu soalan boleh? Boleh. Okey, saya nak tanya, adakah kerajaan melalui kementerian yang Datuk Zahid jaga sekarang ni akan tubuhkan balik JKK atau MPKK? JKK tu apa? Jawatan Kuasa Kemajuan Kampung ni? Jawatan Kuasa Kampung. Ya, ha, ha. Saya ada dengar lah, saya ada dengar. So, sabar sikit sabar sikit. So, lepas dia selesai pilihan raya negeri ni, sekarang ni kita akan tumpu untuk buat kerja, insyaAllah. Okay. Datuk, saya ada dua soalan. Last, boleh Datuk? Okey, boleh. Okey, Datuk. Satu pandangan, satu soalan. Okey. Datuk, pandangan saya, sebenarnya hari ini agak tular berkenaan ramai penyokong-penyokong Pakatan Harapan. Tak tahulah dia cyber trooper ke apa, berkenaan surat layang kepada Perdana Menteri. Surat layang tu, dia ada menegaskan bahawasanya PMX dan kerajaan perpaduan janganlah terlalu menolong Kedah, Kelantan, Terengganu sebab mereka tak bersyukur. Rasanya Datuk ada terima surat tu
Okey. Tapi pandangan saya, Datuk, saya tak suka kalau disebabkan perbezaan politik kita abaikan ketiga-tiga negeri ini. Sebab ni pandangan saya, kesilapan Mahathir dulu, Mahathir terlalu keras. Saya akuilah, terlalu keras kepada Kelantan, menyebabkan Kelantan terlalu benci kepada UMNO. UMNO okey, calon okey, ustaz pada, tapi disebabkan branding Tun Dr. Mahathir lah, menyebabkan sampai sekarang tuan Datuk, Kelantan masih lagi bukan sekarang ni lagi. Bukan sekarang ni Haji Haji dah peluk dengan Mahathir ke? Bukan rakyat Kelantan dah sambut orang yang mengatakan Ibrahim Libya mati katak ke? Saya rasa hari ni Papa Gombong pun cium tangan Mahathir. Aduh. Tapi Datuk, kesilapan tu jangan diulang Raja Perpaduan. Sebab bagi saya, insyaAllah kita ambil yang apa yang Datuk Haji buat. Datuk Haji buat sangat bagus Datuk. Saya yakin Datuk Seri Anwar pun sudah pun memulakan. Walaupun kita tahu Kelantan ni bukan kerajaan bawah kerajaan perpaduan, tetapi kita tengok peruntukan yang Datuk Seri Anwar berikan kepada usaha menyelesaikan masalah air Kelantan, 1.7 bilion. So benda ni menunjukkan bahawa beliau pun tidak mengamalkan politik dendam dan politik kebencian seperti mana Mahathir buat lah. Tapi bagi saya mesti dipantau. Sebabnya kita berhadapan dengan sebuah kerajaan yang tidak meletakkan prioriti ni. Dia punya keutamaan Dia cerita selalu, dia cerita tentang fiqh al-awlawiyat, tapi dia tidak mentadbir negara mengikut urutan keutamaan. Dia nak bayar gaji kaki tangan awam pun, dia kena pinjam dengan kerajaan persekutuan. Tapi dia letak prioriti beli Mercedes-Benz tu lebih utama daripada... Betul tak? Betul. Dia letak utama beli Mercedes dulu daripada menjaga rakyat, menyelesaikan masalah air dan sebagainya. Jadi bagi saya, betul lah PM kena berlapang dada, kena bantu semua. Tapi jangan sampai duit itu jatuh ke tangan puak PAS ni yang tidak boleh mentadbir dan dengan mengikut urutan keutamaan ni. Tak tahu yang mana dia patut letak prioriti. Saya takut duit 1.7 juta ni last sekali semua dah bagi pada dia orang. Air masih lagi ITIS kan? Tapi dia orang beli benda-benda lain yang tak ada kaitan. InsyaAllah mana ya Datuk, Kelantan mesti ada pemantauan lah. Cuba kita pantau Datuk kan. Ya. Lepas tu saya tak satu last. Okey Datuk undi 18. Relevan ke kita masukkan kembali? Bagi saya, kita buat kerja ni tak boleh main buat keputusan dulu fikir kemudian. Kalau kerajaan hari ni patah balik, ubah keputusan, pindah perlembagaan, mengundi start 21 balik, orang akan kata kita ni kerajaan yang flip-flop. Jadi apa solusi yang kita patut buat sekarang ni? Kita patut didik anak-anak kita yang di darjah tingkatan 2 sekarang ni, yang bakal menjadi pengundi bila berusia 18 tahun. Kita kena didik dia orang dalam sistem pendidikan kita, kenapa mereka kena mengundi, apa itu DUN, apa itu parlimen, kenapa kena pilih orang yang ada credibility, kenapa kena pilih seseorang itu berdasarkan kemampuan dia, track record khidmat dia. Bukan kerana rasuah, apa akibat bila ambil rasuah, apa akibat daripada menerima sogokan dan memulangkan dengan mengundi sesebuah parti ataupun seseorang calon. So benda ni perlu dididik dalam sistem pendidikan kita secara rasmi. Dan dalam masa yang sama, kita kena gunakan media sosial ini untuk educate rakyat kita yang supaya mereka ni pun dalam masa yang sama dapat kita fahamkan tentang kenapa mereka perlu memastikan undi yang ada di tangan mereka itu tidak disia-siakan
dan diberikan kepada mereka yang tidak sepatutnya diangkat menjadi pemimpin. Okey? Okay. Kita dah cukup satu jam. Saya ucap jutaan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak, Dato'. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Dato'. Terima kasih, Dato'.